depan kita, menerusi acara basikal track dalam acara pecut melibatkan Azizul Hasni Awang. Inilah masa dan ketikanya segala taktikal, segala perancangan dan juga segala yang dirancang diterjemahkan di atas trek perlumbaan. Hanya 10 saat saja, tetapi kejayaannya akan kekal lama. Loceng akan dibunyikan sebentar lagi. Mereka masih lagi dalam formation lap sebelum komisar akan menggoncang loceng di tepi trek perlumbaan, menandakan bermulalah perjuangan Malaysia untuk meraih pingat emas yang kelima buat negara kita yang tercinta, sempena menyambut hari kemerdekaan tanah air kita yang akan berlangsung esok. Sudah ada hanjutan dan juga kayuhan daripada Azizul dan juga Fukaya daripada Jepun. Loceng telah pun dibunyikan. Jadi tumpukan kepada Azizul Hasni Awang yang kini berada di depan. Azizul terus berada di dalam bangkai ini, diikuti oleh Fukaya Tomohiro dan Jepun. Azizul ini esok ditekuk Yatal. Azizul berat untuk mereka. Emas untuk Malaysia. This is Azizul Hasni Awang. Malaysia boleh. Sama-sama, siapakah individu ini? Azizul Hasni Awang. Azizul Hasni Awang. Azizul Hasni Awang. Jadi, oh, saya dapat rasakan bergemuruh serakan di tanah air yang menyaksikan siaran langsung ini apabila Azizul Hasni Awang dengan doanya, syukur aku masih di sini, syukur aku masih bernafas lagi, syukur aku masih berdiri, masih ada kuasa dalam tubuh ini. Doakan kejayaanku di final dan doa daripada rakyat Malaysia lah yang telah menyerap segala keyakinan bagi Azizul Hasni Awang merangkul dengan emas yang kelima untuk Malaysia di Sukan Asia. Tiada hadiah yang paling bermakna untuk petang di hari kemerdekaan ini selain daripada kejayaan merangkul emas yang kelima.